Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita masih lagi di dalam topik 4.1.5 iaitu fungsi sistem sokongan enjin. Baik, untuk kali ini kita akan membincangkan sistem sokongan enjin yang berikutnya iaitu sistem pelinciran. Baik, Sistem pelinciran merupakan satu sistem sokongan enjin untuk memastikan enjin berfungsi dengan baik. Fungsi utama sistem ini adalah yang pertama membekalkan minyak pelincir ke semua bahagian enjin yang bergerak bagi mengurangkan kehausan dan geseran. Mana-mana ha, bahagian enjin yang bergerak Ha, dibekalkan dengan minyak pelinci Supaya dapat mengurangkan geseran dan kehausan ha, Banyak bahagian-bahagian enjin yang bergerak ha. Kedua, berfungsi memindahkan haba yang berlebihan dan menyerap gegaran Apabila enjin bergerak dia akan ada geseran geseran ni akan menyebabkan penghasilan haba jadi dengan adanya minyak pelinci ni dia dapat memindahkan haba yang berlebihan ha, selain itu minyak ni juga dapat menyerap gegaran ha, dengan kurangnya geseran dia akan menyerap gegaran baik Ha, kita tengok enjin ha ha ni enjin ni kita tengok rajah 4.16 ni baik ini ialah sistem pelinciran kalau kita tengok dekat situ ada beberapa bahagian ha, yang kita kena tahu yang pertamanya ialah takung minyak pelincir. Yang takung minyak pelincir ni dekat bahagian bawah. Ha, dekat bahagian bawah. Ha, yang ini. Ini ialah takung minyak pelincir. Minyak pelincir yang kita tuang ke dalam enjin tu. Dia masuk ke dalam enjin ha, kemudian ha, disimpan ditakung di dalam tangki ini yang dipanggil sebagai takung minyak injin ha, ataupun takung minyak apa pe, pelinci kemudian pengaut ha, yang ini ialah pengaut ha, pengaut ni dia pam ha, ha dia menyedut hasil daripada uh, sedutan daripada pam tadi dia akan mengam, menyedut pam uh, menyedut minyak enjin tadi untuk dibawa ke dalam bahagian-bahagian enjin yang bergerak ha mengaut minyak pelinci daripada bahagian bawah iaitu daripada bahagian takungan minyak pelincir tadi. Kemudian palam ukur celup. Okey, palam ukur celup yang panjang ni. Ini ialah palam ukur celup untuk mengukur aras minyak pelincir di dalam takung minyak pelincir. Ha, dia sampai panjang dia sampai Sampai hingga ke dalam takung minyak perlinci Dia macam pipe ya, Pipe yang panjang daripada atas hingga ke bahagian bawah Kalau kita tengok ada benda yang bulat ni ha, Di dalam ni lah palang ukur celup Yang bulat tu tempat kita nak tarik ha, Tarik keluar Apabila kita tarik kita dapat tengok paras minyak pelincir yang berada di dalam takung minyak tu. Ha sama ada cukup ke ataupun tidak sebab di hujung ya ha, di hujung palam koclok ni dia ada tanda. Ha dia ada tanda kat hujung ni bila kita tarik keluar dia ada tanda minimum dengan max minimum. Ha, kalau berada pada bawah paras minimum tu maknanya minyak tu tak cukup. Ha, jangan terlebih daripada paras maksimum. Ha, minyak yang berlebihan akan menyebabkan tekanan pada minyak pelincir ni mungkin akan menyebabkan kebocoran pada bahagian-bahagian tertentu. Baik. Kemudian palam buang minyak ha, Mana dia palam buang minyak ha, Palam buang minyak Ada dekat bawah Takung minyak apa? Linci ha, Ni dia Dia seperti Bot ha, Seperti Bot Yang bol boleh dibuka Dan dipasang balik Ha, kalau kita nak tukar minyak enjin kita buka palam buang minyak ni ha untuk kita keluarkan minyak enjin yang dah lama ha kemudian bila kita nak ganti balik yang baru kita pasang balik ha, pal, ha palam buang minyak ni supaya lubang tu tertutup dan kita masukkan minyak pelincir yang baru yang berikutnya ialah palam pengisi minyak. Mana dia palam pengisi minyak? Okey, kita tengok. Palam pengisi minyak ialah lubang saluran masuk untuk mengisi minyak pelincir yang bersih. Ha, iaitu di bahagian atas. Ha, di bahagian atas. Tak ditunjukkan kat sini ha, Biasanya bahagian atas ni lah ha, Bahagian atas ni Dekat sini biasanya Sorry, dekat atas ni biasanya Ada satu ha, uh, penutup ha, Yang kita boleh buka Kemudian masukkan minyak Injin yang baru dekat situ ha. Kemudian pam minyak pelinci. Ha, pam minyak pelinci. Ini pam minyak pelinci. Ya. minyak pelinci yang berada di dalam takung minyak pelinci tadi perlu di pam. di disedut melalui pe pengaut. Disedut melalui pengaut. Kemudian pam tadi akan menghantar minyak pelinci tadi ke seluruh bahagian enjin. Ha, dia akan mengepam ha, ke seluruh bahagian enjin. Ini pam yang terakhir penapis minyak pelinci. Apa ha, penapis minyak pelinci ini adalah untuk menapis minyak pelincir daripada segala kotoran yang datang dari bawah enjin seperti debu, cebisan-cebisan logam dan endapan, -endapan karbon. Ah apabila ada geseran di dalam enjin, dia akan menyebabkan adanya cebisan-cebisan logam. Ah dan endapan, endapan karbon ni apabila enjin panas kan, enjin panas, aa, ada ah menyebabkan adanya enapan-enapan karbon. Kenapa perlu ditapis minyak enjin ni? Ha, minyak enjin ni perlu ditapis supaya dia tidak menyebabkan berlakunya kehausan pada enjin apabila minyak enjin tadi dia ada debu-debu ada cebisan-cebisan logam enapan karbon Apabila dia masuk balik ke dalam enjin, ini akan menyebabkan enjin tadi akan mengalami kehausan yang cepat. Ya, ha, baik. Itu ialah tentang ha, sistem pelinciran. Ha, itu ialah sistem sokongan yang terakhir. Saya harap semua telah faham tentang sistem pelinciran.